Okay, ready? 1, 2, 3. Run, okay? Hello, good morning. Look at you, look at you. Sini. Today, kita ada sport day dekat school. Tapi kita buat dekat sekolah Tamil. Sebab tadi kan dia tak ada padang. So, kita buat dekat sekolah Tamil Taman Manawati. So, jom lah. Kita pergi, kita punya sport day. Yeah, for the first year pergi masuk school. Lepas tu, kita dah ada sport day. Jom. Dukung ke? Semua nak dukung. Dah besar lah. Guys, dia tak nak main, guys. Tengok tu. Dia bad mood, guys. Semua orang dah start, guys. Tapi dia tak nak main, guys. Dia nak toys, guys. Oh, buat apa kat sini? Orang tengah exercise, orang duduk sini dengan bantal. Buat apa lah tu? Dia bodoh aje. Yang ini bad mood, tak nak lari. You hold this one, okay? Tak nak. Macam mana ni nak main? Slot hat. I have a hat. You have a hat? Wear a hat. Uh-oh. It's not a hat. Okay, thank you. Go! Yeah! Penat lah bapak ni. Tak ada bawah, tak ada bawah. Okay, okay. Masuk tangan, taruh depan. Okay, masuk tangan. Pak Yaya, pakai baju Yaya cepat. Go Yaya, go Yaya. Pakai make up Yaya. Masuk Yaya, pandai pakai baju sendiri. Cepat. Masuk sini, sini. Cepat, potong Iman, potong Iman. Cepat, cepat, cepat. Mana tangan? Okey, tarik. Tangan tak masuk lagi. Okey, go. Cepat, cepat. Okey, cepat, Yaya. Dia nak main. Dia nak main tu lah.
Okay. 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 Congratulations. Yeah. Yeah. Hey, Abin. Hey, Abin. Yeah. Hey, Abin. Yeah. Muhammad Khalish Raya. Here you go. Ha, cepat. Wow, tu salam, salam. Aduh, gambar-gambar, Mek. Yeay. Okay. Raya, Raya. Raya, Raya. Raya, Raya. Salam. Raya. Raya, Raya. Raya, Raya. Raya, Raya. Raya, Raya. Raya, Raya. Hai. Okay. Thank you. Yay. Ha, tu ambil tu. Wow, okay. Yo, yay, Wayan win. Which? Tunjuk, cepat. Yay, walaupun dia tak main sangat sebab dia break move tadi. So, Wayan win apa? Win. Yay, so itu saja kita punya sport day dekat school. So, next year hopefully main elok-elok dia, okay? Sebab dia orang bangun pagi, so dia orang break move sikit lah. Bye. And ada plus kita orang, so dia orang nak berkepik je lah. Okay. Yeay, Yaya dapat apa? Balloon. Show me your balloon. Wah, wow. Where's your prize? Tengok hadiah. Hadiah mana Yaya punya hadiah? Hadiah dapat ada apa? Kat tangan dia tu ada hadiah. Okay, tunjuk. Let's. This is for Ryan. This is for Fayyad. Yeay. Fayyad. Ni Fayyad. Eh, mana Ryan punya? Ni Ryan punya. Okay. Yeay. Okay, itu sahaja untuk video kali ni. Seperti biasa, ada poin yang tersakkan. Thumbs up this video. Tekan butang lonceng untuk notification. Okay. Itu sahaja video kenangan untuk diorang punya support dia untuk tahun ni. Bye-bye. Mana?